Okey tak? Oh, sabar. Relax. Ada batuk nak relax macam mana? Okey, tak apa. Nanti kita tanya doktor, kita bawa pergi doktor ya. Minum air kot, jangan lagi kot. Puasa pula ini. Oh, tak boleh lah pula kan. Tapi tak apa, alhamdulillah bersama dengan kami lagi dan assalamualaikum. Dan yang ini yang kita nak bincangkan hari ini, batuk. Batuk tu bagaimana sebenarnya? Yang biasa ke, yang kronik ke? Macam Ashraf tadi tu sampai kering tu tadi macam mana betul sebenarnya? Betul kan? Adakah batuk saya ni biasa ke batuk yang kronik? Itu betul. yang kita tanya kadang batuk macam batuk biasa je, pagi-pagi batuk macam tu kan. Sampai ke malam batuk macam tu, hari-hari batuk macam tu kan. Biasanya batuk dia kan. Adakah kronik ataupun biasa? Kita akan bersama dengan panel kita iaitu bersama dengan Dr. Rushdan Abdul Aziz selaku pakar perubatan dalaman gastroenterologi Hospital Pakar KPJ Rawang. Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum doktor. Sihat ya? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih doktor bersama dengan kami pagi ni. Okey, masih sama-sama. Susah datang pagi lagi ya. Okey, baik doktor. Tadi doktor tengok apa yang berlaku terhadap saya tadi kan. Selalu tak ada benda ni berlaku pada seseorang tu, individu tu setiap hari macam ni? Ada, ya. Bergantung pada punca batuk itulah sendiri. Okey, jadi doktor boleh terangkan apa yang kita nak bincang pada hari ini. Okey, sebenarnya pasal batuk ni, batuk ni sebenarnya actually saya tunjukkan pada slide saya. Dia sebenarnya satu mekanisme untuk kita mengeluarkan irritation ataupun gangguan dekat saluran pernafasan kita tahu. Dia satu mekanisme. Dia sebenarnya satu safety apa kita panggil safety mechanism lah untuk keluarkan ya. Sebab batuk ni akan terjadi bila ada gangguan kat saluran pernafasan. Okey. Kalau tengok gambar ni kan. Okey, ini saluran pernafasan kita ya. Ini nampak banyak benda tapi kita concentrate dekat sini saja ya. Okey, ini kalau ini hidung, ini saluran pernafasan. Dekat sini, yang dekat belakang ni kan, yang belakang ni is tempat kita makan lah. Sebab dia sekali tahu ni kita mulut kita ya. Bila kita makan di sini dan depan ni saluran pernafasan kita. Dan kalau tengok kan ini dekat satu dekat sini yang lapisan ni kan, ini kita panggil glotis. Yang glotis ni untuk tutup saluran pernafasan kita. Jadi batuk tu sebenarnya untuk kita lindungi saluran pernafasan kita. Sebab kalau kita something masuk dekat saluran pernafasan kita, dia boleh satu menyebabkan tersumbat saluran pernafasan kita, tak boleh bernafas ataupun kadang-kadang boleh menyebabkan jangkitan. Contoh batuk sebenarnya dua yang menyebabkan batuk. Satu ada benda asing dalam saluran pernafasan atau ada jangkitan. Jadi batuk tu sebenarnya untuk keluarkan benda tu lah. So contoh saya bagi contoh. Contohnya kita minum. Kita minum. Bila kita minum, sepatutnya air tu masuk ke mulut. Terus pergi ke saluran makan kan. Tapi yang sebelah belakang ni. Tapi kadang-kadang dia termasuk kat dalam ni tau. Dia masuk, itu yang kita tersedak tau. Sebenarnya tersedak tu apa jadi? Dia nak keluarkan air tu daripada saluran pernafasan tu supaya tak kacau saluran pernafasan kita. Itu jadi batuk lah. Jadi batuk ni, punca batuk ni terbahagi pada dua sebenarnya. Satu, ada jangkitan kuman ataupun yang kedua is yang kita panggil irritation atau gangguan dekat saluran pernafasan itu sendiri. Gangguan benda asing lah. Benda asing lah biasanya. Itulah. Dan kalau kita lihat kan sebenarnya doktor yang difahamkan batuk ni dia ada macam dua jenis, yang berkahak dan batuk kering. Mungkin doktor boleh jelaskan? Okey. Batuk kering tu itulah kata bila kata batuk kahak, berkahak dan kering tu, selalunya kahak tu is jangkitan. Okey. Sebabnya kita dekat saluran pernafasan kita ada satu lapisan dia panggil silia dekat lapisan saluran pernafasan tu, itu tujuan dia nak keluarkan lendir daripada saluran pernafasan tu. Tapi bila ada jangkitan kuman, jangkitan kuman tu akan menyebabkan sel darah putih kita mati. Bila sel darah kita mati, dia akan terjadi banyak secretion ataupun lendir-lendir dekat saluran pernafasan. Saluran pernafasan kat dalam ni lah. Jadi bila tujuan kita batuk nak keluarkan lah. Itu yang kita batuk berkahak tu. Itu kalau batuk yang berkahak maknanya kemungkinan besar ada jangkitan kuman. Kalau kering tu irritation ataupun gangguan. Contohnya kalau kita biasa habuk kan. Habuk tu masuk dekat sini, jadi kita nak keluarkan habuk tu, itu salah satu cara masuk di bahagian saluran udara ni. Saluran pernafasan juga. Ataupun kalau contohnya orang yang ada asma. Kan asma ni di saluran pernafasan tu sensitif tau. Dia kena barang yang alergi, contohnya habuk ke bulu kucing ke apa kan. Dia terkena kat sini, dia mekanisme dia untuk keluarkan benda tu dia batuklah. Tapi yang itu tak banyak lendir. Itu yang kering tu. Itulah biasanya yang kering dan berkahak tu. Okey. Jadi doktor, adakah disebabkan faktor-faktor lain, contohnya faktor cuaca ataupun faktor yang lain boleh menyebabkan batuk ni? Okey, faktor cuaca ni direct ni tak adalah. Ya, secara terus tak ada, tapi indirectly yes. Sebabnya bila cuaca, contohnya sekarang ni berjerebu, kan? Sekarang jerebu kan? So bila berjerebu ni banyak habuk. Kan? Habuk tu akan masuk ke saluran pernafasan kita kan? Dan habuk tu akan termasuk ke saluran pernafasan ni dekat sini. Jadi kalau dibiarkan lama-lama akan berkumpul habuk-habuk dan lendir kat situ, itu yang dia berkahak. Jadi untuk elakkan tu, itu yang kita batuk tu.
Dan kalau kita terus terdedah kepada habuk ni, dan itu yang menyebabkan batuk tu kronik. Batuk jadi lama, kronik lah. Bila kita kata kronik tu biasanya, definisi kronik ni susah sikit. Ada yang kita risau kalau batuk yang berterusan lebih seminggu. Itu didefinisikan sebagai kronik. Kita kena batuk yang lebih pada seminggu. Seminggu, itulah. Itu batuk kronik lebih daripada seminggu. Kalau misal kata kalau yang tu dia dikuatiri berjangkit ke bagaimana? Okey, batuk ni macam saya kata dia kita tengok dari punca balik. Contohnya saya kata tadi yang dua punca utama, satu jangkitan, satu irritation atau gangguan dekat saluran pernafasan. Kita kena siasatlah. Kenapa dia batuk lama? Contohnya kalau kita batuk sehari dua hari tu biasa kan. Batuk sehari betul hilang. Tapi kalau batuk berterusan selama seminggu atau lebih, seminggu 2 minggu lebih, dan kita siasat kenapa batuk ni? Adakah sebab jangkitan ataupun sebab benda lain? Dan kita perlu buat siasatan lah untuk itu. Jadi kalau macam jangkitan yang dimasukkan doktor tu, adakah jangkitan itu berlaku di bahagian saluran pernafasan ataupun di bahagian paru-paru ataupun dari perut, disebabkan perut ke? Masalah perut tu boleh menyebabkan batuk ke? Semua tu betul sebenarnya. Semua pandai. Sebab dia jangkitan ni kita saluran pernafasan ni kita bahagi pada 3 Kita panggil upper respiratory tract, saluran pernafasan bahagian atas dengan bawah. Atas tu maksudnya daripada hidung sampai ke sini. Kat sini kat sini itu atas. So kalau kita jangkitan kat hidung contohnya bila ada jangkitan kat hidung akan berlendir kat hidung ni, dia sesema. Bila kita sesema, kadang sesema tu kita keluar kita hembus kan. Tapi ada juga lendir tu jatuh dekat belakang. Dia kena dekat sini, dia masuk sini. Itu kita batuk untuk keluarkan lendir tu. Satu, itu yang keduanya jangkitan paru-paru betul juga. Sebab bila ada jangkitan kat paru-paru, paru-paru kita akan berlendir. Bila berlendir dan ada jangkitan, dia banyak keluarkan kahak. Jadi kahak tu kita perlukan keluarkan kahak tu sebab kalau kata biarkan kahak tu, dia akan menyebabkan saluran pernafasan sumbat. Itu yang kat paru-paru lah. Satu lagi batuk yang not very common lah, tak common sangat is kita panggil daripada perut. Kita panggil reflux disease, maksudnya asid daripada atas tu, dari perut kita naik ke atas ni, dia kena dekat sini. Jadi ibaratnya selalu makan kan. So dari perut kat bawah ni, dia naik lendir asid tu naik atas, kena dekat sini, dia akan menjadi batuk juga. Situ adalah trigger dia. Sini trigger dia. Dia kena masuk je benda dalam saluran pernafasan ni, dia menyebabkan, kalau kita perlu keluarkan, itu untuk dia batuk. Jadi batuk tu. Baik. Kalau macam tengah sekarang ni kan selalu banyak musim buah kan. Ya, dia makan rambutan, dia makan durian, mata kucing. Kadang-kadang macam apa yang mata kucing tu dengan mulut lagi yang guna kan. So adakah itu adalah satu faktor batuk? Ataupun macam cakap jangan makan tembikai banyak sangat, jangan makan laici banyak sangat, adakah itu menyebabkan hati sejuk kan? Adakah mitos ke ataupun memang ada saya dari nak segi kata saintifiknya? mitos pun bukan mitos sebab ada kemungkinan juga ada kemungkinan, contohnya bersakit tu orang bersakit tu dia alahan dekat rambutan contohnya. Alahan dekat rambutan ataupun alahan dekat tembikai. Bila alahan ni akan menyebabkan kan kita dengar orang yang ada asma kan. Bila dia makan tembikai lagi teruk asma dia. Itu maknanya dia alahan Jadi bila alahan tu dia akan menyebabkan saluran pernafasan ni jadi sensitif. Dia akan jadi mengecut. Dia mengecut dan dia akan jadi batuk. Sebab salah satu tanda asma yang kita kata mild asma is batuk. Batuk yang berterusan. Itu tanda tanda. Jadi kalau tanya saya, sebenarnya makanan tu tak ada masalah kecuali pesakit tu alah dekat makanan tu. Contohnya rambutan. Ada memang kebanyakan orang kata kan rambutan ni banyak sebab saya batuk kan. Tapi sebenarnya bukan rambutan tapi alahan dekat rambutan lah. Kalau saya tak ada alahan rambutan tak ada masalah, boleh makan je. Tapi kalau dia alah dan mungkin menyebabkan batuk lah. Tapi macam mana nak tahu alah Itu kalau anak budak-budak kecil kan. Mana nak tahu, kita tengoklah. Tengok alahan ni. Yes, betul. Alahan ni maknanya kita kena cubalah. Kalau kita makan jadi batuk, tak bolehlah budak ni. Macam tu. Kalau kita makan elok je dan sekali makan elok maknanya boleh makan sebila lah. Makan je lah, tak ada masalah. Tak ada masalah lah. Baik. Sebenarnya kita banyak lagi nak tanyakan pada doktor sebagai contoh macam ada tak batuk ni berkaitan dengan penyakit-penyakit lain. Tapi doktor, kita nak berhenti berehat dulu seketika. Jangan ke mana-mana. Penonton-penonton juga. Kembali lagi selepas ini bersama dengan kami dalam Assalamualaikum.
Nikmati hidup dengan lebih. Baiklah, terima kasih kerana masih bersama-sama dengan kami dalam Assalamualaikum dalam segmen kesihatan. Batuk biasa atau batuk kronik. Okey, baiklah. Soalan seterusnya kepada doktor. Okey, doktor. Apakah yang membimbangkan batuk ni? Yang batuk ni juga ada kaitan dengan penyakit bronkitis ataupun dengan TB? Okey. Batuk ni kita pergi kepada punca batuk sendirilah balik kepada punca batuk tu sama ada jangkitan ataupun irritation So kalau jangkitan ni itu yang bahaya. Ini sebab saya tunjuk gambar ni Okey, ini gambar X-ray Basically X-ray ni ini gambar normal. Kalau tengokkan X-ray ni yang tengah-tengah ni jantung, ini paru-paru kiri kanan normal. So normal patutnya macam nilah. Macam ni ini clear saja, cantik je kan. Okey, yang ini gambar ni tengok tak nampak putih ni kan. Okey, ini putih ni jangkitan lah. Jangkitan dekat paru-paru. So kalau yang kita pneumonia, kita dalam medical term pneumonia lah, radang paru-paru So bila kita ambil X-ray ini. So maksudnya ada jangkitan di paru-paru lah. Okey. Gambar yang ini nampak ni jangkitan ke atas kan, yang putih ke atas. So jangkitan ke atas, bila putih ke atas ni diagnosis pertama yang kita kena pastikan is tuberculosis atau TB lah. Itu yang bahaya. So ini yang kita takutlah. Kalau batuk ni batuk yang berterusan ni, kita kena siasat untuk pastikan bukan jangkitan kuman biasa ataupun TB. Yang takut TB lah. Satu possibility lagi is kanser. Kanser pun boleh menjadi batuk juga. Jadi itu kita perlu siasat lah. So itu saya kata tu, kalau batuk tu berterusan, perlu pergi jumpa doktor, siasat kenapa batuk tu. Sebab kalau kita jangkitan biasa, kita boleh bagi antibiotik yang biasa. Kalau kita TB, lain rawatan dia. Rawatan dia lama lagi. Dan kalau kanser, dan lain pula rawatan dia. Adakah penyebab penyakit ni semua ada faktor-faktor lain, luaran ataupun disebabkan memang virus ataupun... Okey, biasanya kalau jangkitan kat paru-paru atau pneumonia tu is jangkitan bakteria sendirilah. Jangkitan ni pun biasanya dua organisme yang besar lah, sama ada virus ataupun bakteria. Kalau virus ni kita tak perlukan antibiotik. Biasanya virus akan hilang lepas 5 atau 7 hari. Jadi itu kadang-kadang bila kita pergi ke klinik ataupun hospital, kita kena tengok dulu, doktor kena rawat, kena tengok dulu pesakit ni, siasat dulu. Sama ada jangkitan virus atau bakteria. Kalau bakteria, kalau virus, tak perlu antibiotik. Tak perlu antibiotik. Dia akan hilang sendiri. Biasanya lepas 7 ke 10 hari dia akan hilang. Tapi kalau bakteria, kita mesti bagi antibiotik untuk bunuh dia. Sebab kalau tak bagi antibiotik, bakteria tu akan bertambah, akan lagi teruk. Contohnya sekarang ni dekat sini saja kan. Kalau dia biarkan, mungkin dia bertambah satu paru-paru ni, berair paru-paru ni, boleh jadi macam tu. Dan juga TB ni lagi susah nak dirawat. Kita kena ada lagi simptom-simptom dia lah. Contohnya kalau TB ni batuk dia berterusan, batuk berkahak, demam dia tinggi, berat badan turun. Kalau TB, kita perlukan confirmkan TB dulu sebab jangkitan TB ni rawatan dia lama. Minimum 6 bulan. Minimum 6 bulan. Macam mana mengelak daripada penyakit ni? Kalau mengelak tu yang pertamanya kita, pada saya lah, kita gaya hidup sihat lah. Gaya hidup sihat, kena perlu senaman, jangan merokok. Itu sebab merokok ni akan merosakkan saluran pernafasan kita. Bila perokok ni dia punya saluran pernafasan tu sudah tak normal, jadi lebih senang kena jangkitan penyakit. Itulah. Okey, baik. Bila faham kan. Sebab saya pernah mengalami pneumonia sebelum ni. Rasa susah, sakit sebenarnya. Penat sebenarnya. Asyik batuk je, tak berhenti-berhenti. Kan?
Bila tak berhenti-berhenti rasa macam ya Allah nak mati dah ke kan. Betul. Tapi sampai tahap tu sebab apa, bila makan pun dia keluar balik kan, dibatuk balik. Bila batuk-batuk di push sampai kita rasa nak muntah kan. Itu pengalaman saya lah. Pengalaman yang saya rasa macam kena berhati-hati bila ada masalah batuk-batuk ni, cepat-cepat kena jumpa doktor. Dan mungkin ada yang Okey, lain satu lagi saya nak tunjukkan. Ini saluran pernafasannya. Ini untuk orang yang ada asma lah. Sebab asma ni quite common quite common, dan ini salah satu punca batuk yang kronik yang berterusan. So ini gambar-gambar ni contohnya ini Yang ini is gambar saluran pernafasan yang normal. Kau tengok ni elok, cantik saja, clear. Okey. Orang yang ada asma, saluran pernafasan dia kecil. Saya katakan asma ni sebenarnya saluran pernafasan tu dia mengecut. Sebabkan jangkitan ataupun dia sensitif kat benda-benda yang dia tak boleh kena. Contohnya macam kita tadi, bulu kucing, tembikar semua tu kan. Okay. Bila dia kena kat tu dia kecut. Bila dia kecut, kalau bandingkan ini kan dia kecil kan. Jadi udara tak cukup sampai ke paru-paru kan. Jadi kita susah nafas. Kita akan bernafas lagi cepat dan bernafas berbunyi kan. Itu kan punya asma kan. Itu salah saya. Dan kalau tengok ini yang asma yang stable kalau tengah acute asma tu lagi kecil. Lagi kecil, lagi teruk ni. And ada juga dia akan ada secretion dekat dalam ni. Ada banyak lendir dalam tu. Lagi sumbat saluran pernafasan tu. Jadi untuk rawatan untuk asma tu kita perlu bagi ubat untuk rawat punca asma tu, sama ada dapat jangkitan kita kena bagi antibiotik. Yang kedua kita kena bagi ubat untuk kembangkan saluran pernafasan tu. Kita kembangkan saluran pernafasan ni, dan yang ketiga kita kena bagi stabilkan saluran pernafasan tu. So ada few rawatan lah. Kalau nak cakap detail tu lama lagi lah. Tak cerita detail lah. Itu. Ada cara lah untuk ada cara, memang ada. Dan sepatutnya asma ni kita boleh kawal supaya dia boleh hidup macam biasa. Boleh bermain macam biasa, tak kanak-kanak kan. Sekolah yang asma teruk ni dia kat sekolah tak boleh main kan. Lagi sikit dia susah nafas. Itu sepatutnya itu maksudnya asma tak terkawal. Dia kita kena bagi ubat sampai dia terkawal supaya dia boleh hidup macam orang biasa. Maknanya untuk rawatan untuk asma ni memang berpanjangan lah. Berpanjangan. Bergantung pada dia punya stabil tak stabil asma tu. Sebab asma ni once kita dah stabil, mungkin kita boleh berhentikan ubat tu. Boleh berhenti kan? Boleh berhenti. Ada yang pesakit yang boleh berhenti. Yang tak teruk sangatlah, tapi kalau ada setengah penyakit asma yang pesakit yang teruk asma dia, ada yang tak boleh berhenti ubat lah. Yalah, memang mungkin sebab ada yang bila dah kena asma tu sampai terbatuk-batuk memang teruk lah. Betul. Ya, doktor, kalau macam ada penyakit asma, contoh ada alahan, ada batuk ataupun mungkin disebabkan jangkitan macam doktor cakap tadi kan. Bila dia selalu kerap batuk tu, adakah akan menyebabkan penyakit yang lain? Ini bukan maknanya sebelum ni dari kita ceritakan penyakit tu datang dulu baru dapat penyakit baru batuk. Sekarang ni batuk akan menyebabkan penyakit yang lain pula. Okey, batuk dia kalau batuk saja dia tak, maksudnya bila dia batuk, tengok punca kita rawat punca patutnya normal. Tapi kadang-kadang ada yang batuk yang berterusan ni, dia bukanlah menyebabkan penyakit lain tapi mendatangkan masalah yang lain. Contohnya kalau kita batuk kerap sangat kita pernah dengar kalau pesakit terutamanya pesakit yang dah berumur sikit bila dia batuk kerap dia kencing. Untuk buang air kecil kan. Itu salah satu komplikasi lah sebab dia kerap sangat batuk kan. Jadi tak boleh kawal dia punya nak buang air kecil tu. Satu lagi bila dia batuk kadang-kadang boleh sakit dada. So bila kita batuk ni kita gunakan otot-otot dada dan tulang rusuk kita ni untuk keluarkan udara tu tau. Jadi kalau berterusan sangat boleh sakit dada sampai setengah sakit sampai nak gerak pun tak boleh sebab sakit sini sebab batuk tu. Itu menyebab bukanlah penyakit tapi komplikasi daripada batuk yang berterusan. Adakah mungkin ada pendarahan berlaku? Boleh jadi juga. Batuk tu sampai berdarah. Yes, boleh. Pendarahan tu kan, pendarahan tu ada dua sebab. Satu mungkin sebab jangkitan itu sendiri sebab kadang-kadang pneumonia ataupun radang paru-paru ni boleh menyebabkan batuk berdarah. Terutamanya TB lah. Itu salah satu simptom ataupun gejala yang pesakit bagi tahulah Keduanya kanser pun boleh batuk berdarah juga. Dan juga kadang-kadang bukan penyakit tu sendiri kadang bila kita batuk kerap sangat boleh terluka dekat saluran pernafasan kita ni. Itu berdarah. Tapi itu tak apa, tak risaulah. Yang kita sebab dia biasanya diluka dia baik sendirilah. Cuma kalau batuk yang darah berterusan tu kita kena pastikan ini jangkitan kuman ke, TB ke ataupun kanser. Itu kalau batuk darah tu kita panggil red flag lah. Memang red flag lah. Kita kena jumpa doktor cepatlah, jangan tunggu lama-lama dah tu. Itu simptom yang bahayalah. Dan mungkin ada tips ataupun nasihat daripada doktor sendiri kepada orang umum di luar sana tu untuk mencegah batuk ni sendiri daripada orang kata mencegah lebih baik kan daripada merawat kan. Dan mungkin ada di luar sana tu yang macam berdegil juga. Ada yang dah batuk berpanjangan tapi macam batuk je tak ada apa-apa kan. Mungkin tambah lagi cuaca sekarang kan. Cuaca yang tak menentu sekarang, mungkin ada sedikit kata-kata daripada doktor. Okey, macam saya kata batuk ni kalau dia berterusan kita perlu rawat, kita perlu siasat kenapa batuk tu Sebab kalau kita tak rawat
mungkin batuk tu akan lagi teruk lah. Saya nasihatkan kalau batuk tu berterusan lebih seminggu, mesti jumpa doktor. Mesti jumpa doktor untuk siasatnya, sama ada kita perlu buat cek darah, buat x-ray, ambil kahar untuk siasatkan apa punca dia lah. Sebab kalau contohnya kalau jangkitan kuman di paru-paru ataupun pneumonia, kita bagi rawatan boleh sembuh. Ataupun kalau TB, kita bagi rawatan boleh sembuh. Tapi kalau dibiarkan, benda tu boleh berterusan lah. Boleh berterusan, dia akan lagi teruk. Dan salah satu simptom-simptom yang apa kita panggil red flag kan, yang bahaya. Batuk berterusan, demam, ya, lepas tu berat badan turun, batuk berdarah. Ini kalau ada simptom ni jangan tunggu lama-lama. Dapatkan rawatan segera, sebab lagi cepat kita bagi rawatan, chances kemungkinan untuk sembuh tu lagi tinggi. Sebab kalaulah contohnya kanser paru-paru kanser paru kalau kata dia ada stage 1, biasanya kan stage 1, 2, 3, 4 kan. So kalau kita dapat rawatan awal baru stage 1 saja, kita bagi rawatan awal, kemungkinan dia untuk sembuh tu tinggi. Tapi kalau dah sampai stage 4, susah. Kemudian untuk sembuh tu sangat tipis. Baik. Satu perkongsian yang cukup bermanfaat, memang menyeluruh, walaupun nampak macam biasa, macam kecil, batuk saja, tapi itulah yang berbahaya sebenarnya. Dan mungkin ada yang berpanjangan tu memang kena segeralah berjumpa dengan doktor, dapatkan nasihat. Dan kita nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Rushdan Abdul Aziz. Terima kasih doktor sekali lagi. Sebenarnya banyak lagi kita nak tanya soalan sebenarnya. Tak cukup masa kita dah cukup ya doktor. Mungkin lepas ini kita akan jumpa lagi. InsyaAllah. Okey, terima kasih kepada doktor sekali lagi dan kepada tuan-tuan dan puan-puan, semoga apa yang kita diperkongsikan tadi insya-Allah kita dapat memanfaatkan sesama. Ambil iktibar apa yang kita bincangkan tadi kan. Kalau ada masalah pada anak-anak atau diri sendiri, cuba ambil tindakan yang secepat mungkin supaya tidak akan melarat ataupun akan beri kesan yang tak baik terhadap diri kita. InsyaAllah, mudah-mudahan apa yang kita kongsikan bermanfaat. Dan kita nak berhenti berehat dulu seketika. Betul. Sekali lagi kita akan kembali lagi selepas ini dalam Assalamualaikum.